Sarawak mempunyai pasaran digital dan juga ekonomi hijau yang sangat luas. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata negeri ini juga diiktiraf sebagai satu-satunya negeri di Asia yang mempunyai dasar yang berupaya membawa transformasi ke arah ekonomi hijau seterusnya menyumbang kepada persekitaran yang bersih. Jelasnya, Sarawak telah pun memeterai beberapa perjanjian dengan negara Korea dan Jepun bagi tujuan penghasilan tenaga hidrogen. Sekarang ini kita sudah ada memeteraikan perjanjian dengan Korea dan Jepun. Dan kita ada tiga sumber, iaitu sumber air yang boleh memecahkan hidrogen dengan oksigen kepada hidrogen, sumbernya daripada air. Dan kita mempunyai sumber yang banyak dari air. Ini sudut pertama, iaitu tenaga hijau. Nombor duanya ialah renewable energy, blue economy, yang berpunca daripada gas. Gas kan? Gas kita pecah mengeluarkan amonia. Amonia dipecah lagi mengeluarkan hidrogen. Jadi kita ada dua sumber. Yang sumber ketiga ialah melalui solar yang boleh mengeluarkan hidrogen. Jadi apa yang berlaku sekarang, dunia berkisar kepada ekonomi yang baru ini. Jadi kita ada advantage. Beliau ditemui selepas menghadiri Majlis Ramah Tamah Aidilfitri Dun Gedong di salah sebuah hotel di Kuching pada Khamis. Sementara itu, Abang Johari memaklumkan bahawa beliau akan berangkat ke Belanda pada minggu depan setelah dijemput untuk berucap pada Forum Hidrogen Dunia di Rotterdam. Tambahnya, beliau akan berkongsi sedikit sebanyak tentang dasar negeri Sarawak kepada dunia dan dengan adanya pengenalan ini, beliau yakin pelaburan ekonomi hijau akan mengarah ke negeri ini khasnya dan rantau Asia Tenggara amnya.